Allah telah memberikan keistimewaan dan kelebihan khusus bagi orang-orang yang dipilihnya. Untuk itu, di antara banyaknya manusia di dunia ini, terdapat orang-orang terbaik yang telah dipilih oleh Allah sebagai waliullah ataupun kekasihnya. Manusia pilihan Allah sesuai yang dikehendakinya. Dan tentunya derajat ataupun kedudukan yang disandang dari waliullah tersebut tidak didapatkan dari manusia sembarangan. Namun tiada yang tahu akan kewalian seseorang terkecuali Allah dan wali itu sendiri. Meskipun kebanyakan para manusia pilihan Allah dari kaum lelaki, ada juga dari pihak perempuan. Berbeda dengan gelar ataupun kedudukan seorang nabi dan rasul, di mana dari kedua ini tidak ada satupun dari pihak perempuan yang diberi kepercayaan oleh Allah untuk menyandang mandat tersebut. Mengingat tugas seorang nabi dan rasul itu jauh lebih berat dibanding dengan tugas seorang waliullah. Adanya manusia-manusia pilihan tersebut pastinya berlandaskan pada hak prerogatifnya yang telah memberikan kelebihan dan keistimewaan khusus bagi manusia pilihannya, sekalipun itu datang untuk seorang perempuan. Seperti di antaranya perempuan-perempuan yang menjadi ulama-ulama besar sekaligus termasuk di antara waliullah. Sebagaimana yang diterangkan dalam kitab Tobaqatul Kubro, tercatat dan terdapat 16 nama-nama ulama perempuan yang juga waliullah. Berikut ulasan nama dan kisah-kisah mereka selengkapnya. 1. Muwazzah al-Adawiyah. Ketika masuk waktu siang, beliau berkata, "Ini adalah siangku di mana aku meninggal." Maka beliau tidak tidur hingga sore hari. Ketika masuk waktu malam, beliau berkata, "Ini adalah malamku di mana aku meninggal." Maka beliau tidak tidur hingga waktu subuh. Ketika sangat mengantuk, maka beliau berdiri, kemudian berjalan keliling dalam rumah sambil berkata, "Wahai diri, tidur berada di depanmu." Kemudian terus-menerus berkeliling dalam rumah sampai subuh. Karena khawatir meninggal dalam keadaan lupa dan tertidur, beliau sehari semalam sholat sebanyak 600 rakaat, tidak pernah mengangkat pandangan ke langit selama 40 tahun. Dan ketika suaminya telah meninggal, beliau tidak pernah mengenakan bantal sebagai alas hingga beliau meninggal. 2. Rabiah al-Adawiyah. Beliau adalah seorang wanita yang banyak menangis dan bersedih. Ketika mendengar tentang neraka, maka beliau pingsan beberapa waktu. Beliau pernah berkata, "Istighfar kita membutuhkan istighfar yang lain." Beliau biasanya menolak apa yang diberikan oleh orang-orang dan berkata, "Aku tidak punya kebutuhan dengan dunia." Setelah mencapai umur 80 tahun, beliau sangat kurus, hampir-hampir jatuh ketika berjalan. Kain kafan beliau selalu diletakkan di hadapannya. Tempat sujud beliau bagaikan tempat genangan air, yaitu dari air matanya. Beliau pernah mendengar Sufyan As-Tsauri berkata, "Aduh sedihnya." Beliau berkata, "Aduh yang sedikit sedihnya. Jika engkau banyak sedihnya, maka tiada penghidupan di sana." Manakib beliau sangatlah banyak dan terkenal, semoga Allah meridhoinya. 3. Majidah Al-Qurosiyah. Tiada gerakan yang terdengar, dan tiada telapak kaki yang diletakkan, kecuali aku menyangka bahwa aku meninggal dalam bekasnya. Beliau berkata, "Wahai orang yang berpaling dari memahami, betapa kurangnya penghuni rumah, mereka diizinkan untuk berpindah tapi mereka malah bingung, mereka berlari pelan-pelan seolah-olah yang dimaksud adalah selain mereka, dan izin bukan untuk mereka, padahal tiadalah yang dimaksud selain mereka." Beliau berkata, "Orang-orang yang taat tidak akan mendapatkan apa yang mereka dapatkan, yaitu menempati surga serta ridhonya Allah yang bersifat kasih sayang, kecuali dengan payahnya tubuh." 4. Sayyidah Aisyah binti Ja'far As-Shadiq. Beliau dimakamkan di Babu Qurofah, Mesir. Beliau pernah berkata, "Demi keluhuran dan keagunganmu, jika engkau masukkan aku ke dalam neraka, maka aku akan benar-benar mengambil pengesaanku kepadamu dengan kedua tanganku dan aku berkeliling dengan membawa pengesaan tersebut terhadap ahli neraka, dan aku berkata kepada mereka, 'Aku telah mengesahkannya,' kemudian dia menyiksaku." Beliau meninggal tahun 145 Hijriah. Semoga Allah meridhoinya.
5. Istrinya Robah Al-Kisi. Beliau biasa ibadah malam hari seluruhnya. Ketika lewat seperempat malam, beliau berkata kepada suaminya, "Bangunlah wahai Robah untuk melakukan sholat." Robah tidak bangun dan beliau pun sholat malam. Kemudian beliau mendatanginya lagi dan berkata, "Bangunlah wahai Robah." Robah tidak bangun dan beliau pun sholat malam. Di seperempat malam yang lain, kemudian beliau mendatanginya lagi dan berkata, "Bangunlah wahai Robah." Robah tidak terbangun, kemudian beliau pun sholat malam di seperempat malam yang lain, hingga sempurna semalam. Kemudian beliau mendatanginya lagi dan berkata, "Wahai Robah, gelap gulitanya malam telah lewat, dan engkau masih tertidur. Betapa celakanya diriku, siapakah yang menipuku? Sebab dirimu wahai Robah, tiadalah dirimu kecuali orang yang sewenang-wenang dan durhaka." Beliau pernah mengambil jerami dari tanah dan beliau berkata, "Demi Allah, dunia itu lebih ringan bagiku daripada jerami ini." Beliau ketika telah menjalankan sholat Isya, maka beliau mengenakan wewangian dan pakaiannya yang bagus. Kemudian dia berkata kepada suaminya, "Apakah engkau ada kebutuhan?" Jika suaminya menjawab, "Tidak," maka dia melepas pakaian hiasannya dan sholat sampai fajar. Semoga Allah meridhoinya. 6. Fatimah An-Naisaburiyah. Zunnun Al-Misri pernah berkata, "Fatimah adalah guruku." Beliau pernah berkata, "Barang siapa yang tidak muraqabah kepada Allah di setiap keadaannya, maka sesungguhnya dia sedang turun dari setiap medan dan berbicara dengan setiap lisan. Dan barang siapa yang muraqabah kepada Allah di setiap keadaannya, maka Allah menjaganya kecuali dari asidku, dan Allah menetapkan rasa malu dan keikhlasan kepadanya." Beliau berkata, "Barang siapa beramal karena Allah, berdasarkan musyahadahnya Allah terhadapnya, maka dia adalah orang yang ikhlas." Abu Yazid pernah berkata tentang beliau, "Aku tidak pernah melihat seorang perempuan yang seperti Fatimah. Tiada kuceritakan suatu makom dari beberapa makom, kecuali cerita tersebut telah menjadi nyata baginya." Beliau meninggal di jalan ketika umroh di Makkah tahun 223 Hijriah. 7. Rabiah binti Ismail. Dulu beliau biasa beribadah mulai dari awalnya malam hingga akhir malam. Beliau pernah berkata, "Ketika seorang hamba beramal dengan ketaatan kepada Allah, maka Allah yang Maha Perkasa memperlihatkan kepadanya keburukan amalan-amalannya. Kemudian hamba tersebut tersibukkan dengan amalan tersebut, bukan sibuk dengan makhluknya." Beliau dulu puasa tahunan dan berkata, "Orang sepertiku tiadalah berbuka di dunia." Beliau berkata kepada suaminya, "Aku tidak mencintaimu sebagaimana cinta kepada para suami, hanya saja aku mencintaimu sebagaimana cinta kepada saudara." Beliau berkata, "Tidaklah aku mendengar azan sama sekali, kecuali aku ingat akan panggilan hari kiamat, dan tiadalah aku melihat salju yang turun sama sekali, kecuali aku ingat akan terbangnya lembaran-lembaran. Dan tiadalah aku melihat panas kecuali aku ingat akan kumpul di hari kiamat." Beliau berkata, "Aku sering melihat jin datang dan pergi. Aku juga sering melihat bidadari-bidadari yang menutupiku dengan lengan-lengan bajunya." Manakib beliau sangatlah banyak. Semoga Allah meridhoinya. 8. Ummu Harun. Beliau termasuk orang-orang yang takut dan ahli ibadah, dan hanya memakan roti saja. Beliau pernah berkata, "Tiadalah aku merasa senang kecuali dengan masuknya waktu malam. Maka ketika siang telah keluar sedihlah aku." Beliau biasa beribadah malam seluruhnya. Dan ketika waktu sahur tiba, beliau berkata, "Ruh telah masuk dalam hatiku." Suatu kali beliau pernah keluar, kemudian mendengar seseorang berkata, "Tangkaplah dia." Kemudian beliau pingsan. Beliau tidak pernah meminyaki rambutnya selama 20 tahun, dan ketika penutup kepalanya terbuka, maka rambutnya ditemukan seindah-indah rambutnya perempuan. Ketika ada seekor macan yang menghadangnya di hutan, maka beliau berkata, "Jika diriku ini adalah rizkimu maka makanlah." Kemudian macan tersebut kembali dan menjauh dari beliau. Semoga Allah meridhoinya.
9. Umroh istrinya Hubaib. Beliau dulu beribadah malam seluruhnya. Ketika datang waktu sahur, beliau berkata kepada suaminya, "Bangunlah wahai lelaki, malam telah pergi dan siang telah datang. Bintang di langit telah habis dan rombongan-rombongan solihin telah berjalan, sedangkan engkau tertinggal tidak menyusul mereka." Pernah beliau mengeluh sekali mengenai sakit matanya, kemudian ditanyakan kepada beliau, "Bagaimana keadaan sakit matamu?" Beliau menjawab, "Sakitnya hatiku lebih berat, semoga Allah meridhoinya." 10. Amatul Jalil. Beliau adalah termasuk seorang ahli ibadah yang zuhud. Para ahli ibadah suatu kali pernah berbeda pendapat mengenai pengertian kewalian, kemudian mereka berkata, "Mari kita ke tempatnya Amatul Jalil." Kemudian mereka berkata kepada beliau, "Apa menurut pendapatmu mengenai pengertian dari kewalian?" Beliau berkata, "Waktu-waktunya seorang wali adalah waktu-waktunya sibuk jauh dari dunia, waktu yang tidak kosong darinya sesuatu selain Allah Azza wa Jalla." Kemudian beliau berkata kepada salah seorang dari mereka, "Barang siapa yang mengatakan kepadamu bahwa seorang waliullah itu mempunyai satu kesibukan selain Allah Ta'ala, maka dustakanlah dia. Semoga Allah meridhoinya." 11. Ubaidah binti Abi Kilab. Dulu beliau biasa bolak-balik ke Malik bin Dinar. Beliau pernah mendengar seseorang berkata, "Seorang yang bertakwa tidak akan mencapai hakikat takwa, hingga tiada sesuatu pun yang lebih dicintainya kecuali datang kepada Allah." Kemudian beliau jatuh pingsan. Beliau pernah berkata, "Aku tidak peduli dalam keadaan apa di pagi hari atau di sore hari." Dulu orang-orang lebih mendahulukan beliau daripada Rabiah. Semoga Allah meridhoi keduanya. 12. Hufairah al-Abidah. Suatu kali, para ahli ibadah mengunjungi beliau, kemudian beliau berkata, "Apa yang kalian lakukan?" Mereka berkata, "Kami meminta doa darimu." Beliau berkata, "Jikalau orang-orang yang bersalah itu bisu, maka orang yang sudah tua, kalian tidak akan bicara sebab bisu, tetapi doa adalah sunnah." Kemudian beliau berdoa, "Semoga Allah menjadikan tempat menetap kalian adalah surga, menjadikan ingat kematian dariku dan dari kalian terhadap keadaan dan menjaga keimanan kita hingga mati, dan Dia adalah zat yang maha kasih sayang." 13. Syahawanah. Dulu beliau tidak pernah putus dari menangis. Ditanyakan kepada beliau mengenai hal itu, maka beliau menjawab, "Demi Allah, sungguh aku suka untuk menangis hingga habis air mataku. Kemudian aku menangis darah hingga tidak tersisa darah dalam jasadku." Beliau berkata, "Barang siapa yang tidak mampu untuk menangis, maka sayangilah orang-orang yang menangis, karena sesungguhnya orang yang menangis hanya menangis karena pengetahuannya tentang dirinya sendiri, apa yang dipetik darinya dan apa yang datang kepadanya." Beliau pernah menangis dan berkata, "Wahai Tuhanku, sesungguhnya Engkau mengetahui bahwa orang yang dahaga dari kecintaan kepadamu tidaklah puas selamanya." Orang yang pernah melayani beliau berkata, "Mulai dari jatuhnya pandangan mataku terhadap sawanah, aku tidak pernah condong kepada dunia sama sekali, sebab berkahnya sawanah, dan aku tak pernah menganggap kecil seorang pun dari muslimin dalam pandangan kedua mataku." Dulu, Fudail bin Iyad biasa bolak-balik kepada beliau dan meminta doanya. 14. Aminah Ar-Romliyah. Dulu Bisir bin Haris, semoga Allah meridhoinya, pernah mengunjungi beliau. Suatu kali Bisir jatuh sakit, kemudian Aminah mengunjunginya dari Ramlah. Ketika beliau berada di samping Bisir, tiba masuk Imam Ahmad bin Hambal mengunjungi Bisir juga. Imam Ahmad melihat Aminah dan berkata kepada Bisir, "Siapakah dia?" Bisir berkata kepada Imam Ahmad, "Beliau adalah Aminah Ar-Romliyah, sakitku telah sampai kepadanya, kemudian beliau datang menjengukku." Imam Ahmad berkata, "Mintalah kepada beliau agar mendoakan kita." Bisir berkata kepada Aminah, "Berdoalah kepada Allah untuk kami." Kemudian Aminah berdoa, "Ya Allah, sesungguhnya Bisir bin Haris dan Ahmad bin Hambal
meminta selamat kepadamu dari neraka. Semoga engkau menyelamatkan keduanya ya Arhamar Rohimiin. Imam Ahmad berkata, ketika telah masuk waktu malam, dilemparkan kepadaku sebuah sobekan kertas dari langit yang bertuliskan, Bismillah, kami telah melakukan hal itu dan dari kamilah tambahannya, semoga Allah meridhoi mereka. Dulu ketika putra beliau meninggal, beliau letakkan kepala putranya di pangkuan dan berkata, demi Allah, pendahuluanmu di depanku lebih baik bagiku daripada pengakhiranmu setelahku, dan kesabaranku terhadapmu itu lebih utama daripada kesedihanku kepadamu. Tetapi perpisahan denganmu adalah kerugian dan sesungguhnya aku mempunyai pengharapan. Semoga Allah membalasmu kebaikan. Kemudian beliau bersyair dengan syairnya Amr bin Ma'di Yakrib. Semoga Allah meridhoinya. Dan sesungguhnya kami adalah kaum yang tidak menetes air matanya terhadap orang yang meninggal dari kami, walaupun punggung kami pecah. 16. Sayyidah Nafisah putri Al-Husain bin Zaid bin Al-Husain bin Ali bin Abi Tholib. Beliau dilahirkan di Makkah tahun 145 Hijriah. Tumbuh dalam ibadah dan menikah dengan Ishak yang dipercaya. Mempunyai dua anak yaitu Qasim dan Ummu Kalsum. Beliau tinggal di Mesir 7 tahun dan meninggal tahun 280 Hijriah. Suami beliau keluar dari Mesir dengan kedua anaknya. Beliau dimakamkan di Baqi. Berdasarkan perbedaan pendapat mengenai hal itu, ini dikatakan oleh Ibnu Mulakin. Ketika Imam Syafi'i memasuki daerah Mesir, beliau sering bolak-balik mengunjungi Sayyidah Nafisah. Dan Imam Syafi'i sholat taraweh bersama beliau di masjidnya Sayyidah Nafisah. Semoga Allah meridhoi keduanya. Itulah sederetan beberapa nama perempuan yang telah diberikan keistimewaan dan kelebihan khusus oleh Allah, sehingga mendapatkan mandat seorang waliullah. Dan penjelasan ini diambil dari salah satu keterangan yang ada pada kitab-kitab ulama salafus sholih.